Seorang lelaki mempertikaikan sebuah kenderaan milik DBKL yang seolah-olah kebal daripada tindakan undang-undang. Kenderaan tersebut dilihat membawa muatan tanpa ditutup dan boleh mengundang risiko kepada pengguna jalan yang lain. Ya, hampa tengok. Dia bawa besi macam tu lah. Jalan kucing, jalan kucing. Dia bawa besi macam tu lah. Tinggalah kena kat motor ni. Aku tak tahu lah kat motor. Tak nak tutup langsung. Tapi aku heran lah. Time lori-lori bawa macam ni, tak nampak pun. Tengok kuasa lalu ke, siapa-siapa lalu ke tau. Ni kalau kena ni